Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani, Stadium RTM bersama saya Faiz Syairanizam. Kita mulakan dengan perkembangan aksi Liga Super. JDT terus menunjukkan penguasaan apabila membenam Sabah FC 5-1 di Stadium Likas malam tadi. Sabah bagaimanapun terlebih dahulu membuka jaringan pada awal minit ke-12 apabila rembatan kencang Jafri Chiu menewaskan penjaga gol pelawat Ahmad Shihan Hazmi. 5 minit kemudian, skuad Harimau Selatan mengikat kedudukan apabila sepakan penjuru yang diambil Arif Aiman berjaya disempurnakan Juan Nunes. Bergsen Da Silva kemudian meletakkan JDT di depan hasil sepakan penalti pada minit ke-25. JDT terus garang di babak kedua apabila giliran Herberti Fernandes menjaringkan gol ketiga pada minit ke-47 sebelum Bergsen sekali lagi menemui jaring untuk gol keempat pasukan minit ke-63. Pemain kelahiran Brazil itu kemudian melengkapkan hat-trick pada minit ke-73 untuk menutup perlawanan dengan kemenangan 5-1. Sementara itu, Perak FC bangkit daripada prestasi buruk sebelum ini selepas menewaskan Pinang FC 3-1 di Ipoh. Ini adalah kemenangan keempat anak buah Yusri Cik Lah musim ini selepas 19 perlawanan. Tuan rumah berjaya meraih gol pertama hasil rembatan jarak jauh pemain import Luciano Guecochea seawal minit ke-5. The Boss Gaurus menggandakan jaringan hasil rembatan deras Wan Zek Haikal Wan Nur pada minit ke-23. Meskipun skuad Harimau Kumbang berjaya merapatkan jurang pada minit ke-74 menerusi Alif Ikmar Rizal Anwar, namun jaringan Siu Sionung seminit kemudian memastikan tiga mata menjadi milik Perak. Kemenangan itu bagaimanapun tidak mengubah kedudukan Perak yang kekal di tangga ke-11, tiga mata di belakang Pinang. Dalam satu lagi perlawanan di Kota Baru, Kelantan FC berhasil melakar kemenangan kedua mereka dalam saingan Liga Super selepas menewaskan Negeri Sembilan FC 2-0 di Stadium Sultan Muhammad IV. Dua gol pasukan itu dijaringkan pemain import Argentina Leonardo Roland seawal minit pertama perlawanan dan minit ke-30. The Red Warriors kini mengutip 8 mata di kedudukan kedua terbawah Liga, manakala Negeri Sembilan di tangga ke-9 dengan 21 mata. Jago berbasikal trek negara Datuk Muhammad Azizul Hasni Awang menutup cabaran di Kejohanan Berbasikal Trek Dunia 2023 di Glasgow, Scotland dengan keputusan mengecewakan. Ini selepas beliau terkandas di separuh akhir saingan Kirin Elite Lelaki pada Rabu. Laluan pelumba berusia 35 tahun itu tersekat selepas menamatkan saringan pertama pusingan separuh akhir di kedudukan keempat. Hanya 3 pelumba terpantas setiap saringan akan mara ke aksi final. Dato' Azizul Hasni, juara Kirin Dunia pada tahun 2017 di Hong Kong, menduduki ranking ke-9 keseluruhan dalam acara kegemarannya itu. Beliau turut menduduki tempat ke-9 acara percut individu yang berlangsung Isnin lepas. Kejohanan Trofi Juara-Juara Asia ICT 2023, skuad hoki lelaki kebangsaan melengkapkan saingan Liga Sepusingan di Chennai, India dengan kemenangan 1-0 ke atas Korea Selatan. Dalam aksi berlangsung di Stadium Mayor Radhakrishnan itu, jaringan padang dihasilkan Muhammad Azrai Aizad Abu Kamal pada minit ke-22 menjadi pemisah kedua-dua pasukan sekaligus menghadiahkan tiga mata berharga buat Malaysia. Kemenangan itu meletakkan skuad negara di tangga kedua dengan 12 mata biarpun telah mengesahkan slot kepusingan separuh akhir ACT lebih awal pada Isnin lepas. Hanya 4 pasukan terbaik layak ke separuh akhir saingan ACT itu. Malaysia dan Korea Selatan akan sekali lagi bertemu di separuh akhir esok. Dalam satu perlawanan, India akan bertemu Jepun. Baik, sekian Stadium RTM. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.